KPM Didik TV KPM Baiklah, jadi anak-anak semua kena ingat ini formula yang saya akan bagi kepada awak semua. Okey, awak kena ingat Y sama dengan MX plus C. Kena ingat formula ni. Kerana formula ni sangat penting. Kemudian lagi satu saya akan bagi kepada awak semua. Ah, sekejap saya ingat balik sebab saya kena recall balik komputer. Sekejap komputer, komputer, restart. Okey. Lagi satu ni, awak kena buat Y2 tolak dengan Y1 bahagi dengan X2 tolak dengan X satu. Ha, nampak cerdik kan saya? Ha, saya memang berangan untuk jadi cikgu tapi saya bukan cikgu anda semua hari ni. Baiklah, jadi anda sekarang sudah menonton saya Afiq Syazwan dalam Sukses SPM 2020. 21. Ha, kepada adik-adik SPM nanti kita akan mengulang kaji untuk subjek matematik. Kalau nak tahu topiknya apa dan ada kena mengena tak formula yang Afiq bagi ni, itu semua kita kena tanya dengan cikgu sendiri sebab saya bukan cikgu. Jadi hari ni kita akan berkenalan dengan cikgu kita terlebih dahulu. Kalau nak tahu siapa guru kita, kita kena sama-sama saksikan profil guru hari ini. Jom. ada pelajar ataupun murid-murid di luar sana dah familiar dah dengan cikgu kita ni sebab Afiq dah pernah buat dengan cikgu ni. Ah ha, inilah dia, Cikgu Faiza. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Afiq. Okey, hari hari tu mungkin kita dengan topik lain. Hari ni cikgu nak pesan apa-apa tak kepada murid-murid di luar sana sebelum kita mulakan sesi pelajaran kita. Okey, assalamualaikum dan apa khabar anak-anak satu Malaysia? Uh, okay, okey hari ini kita akan sambung sikit uh -huh. topik yang kita dah belajar hari tu Afiq. Ah uh, kita dalam lagi sikit lagi. Oh hari ah, tu yes. kita belajar luaran je surface uh, je. hari tu dah dalam hari ini lagi dalam. Oh <laughs> lagi menyelam. Ya <Yeah, laughs> lagi menyelam. Ah, inilah okay. dia kalau nak tahu jawatan cikgu cikgu adalah guru matematik di SMK Taman Bunga Raya 1. Betul. Ah Selangor. Jadi sekarang ni macam biasalah cikgu. Kita okay. mesti akan ada murid. -murid. Alright. Ah dan <laughs> apa yang specialnya hari ini kalau anda semua nak tahu kita ada empat buah sekolah. Yang akan bersama dengan kita Wakil empat buah sekolah Jadi jom Kita saksikan wajah mereka Dan kita berkenalan dulu Okay Hello Assalamualaikum semua Assalamualaikum Jangan lupa buka mic Assalamualaikum Salam. Yes. Okay Inilah dia Ke enam pelajar Yang akan bersama dengan kita Okay Afi nak minta uh, Seorang demi seorang Untuk perkenalkan diri anda Bersama dengan sekolah sekali Boleh? Silakan kita mulakan dengan Aisyah. Uh, ah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama diberi Aisyah Musa Binti Sebegi. dari SMK Agama Putera Jaya. Ah, uh, dan cita-cita uh, saya adalah menjadi seorang guru. Okey, saya pun dah berangan nak jadi guru tadi. Oh. <laughs> baiklah, di sebelah je pula ada Rohayu. Silakan. Uh, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Rahayu binti Muhammad Ishan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya. Ah uh, cita-cita saya menjadi seorang usahawan. Oh, Okey, insya Kalau belajar matematik mesti boleh jadi usahawan. Uh. Seterusnya, Danish. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Danish Haikal bin Ahmad Nazir dari SMK Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah dan saya bercita-cita untuk menjadi seorang engineer. InsyaAllah. Amin. Dan seterusnya di sebelahnya pula ada Nasakah. Okey, Assalamualaikum. Namas... salam dan salam sejahtera. Nama saya Nasakah Fikamah dan saya lain dari SMK Palang Timur. Jadi saya ingin menjadi seorang ahli panah. Okey, insyaAllah. Amin. Seterusnya kita ada Jannah. Okey, Assalamualaikum. Dan <coughs> salam dan selamat sejahtera. Nama saya Puteri Jannah binti Syamsuddin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Yusof. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang doktor. Okey, menjadi seorang doktor. Frontliner kita. Okey, seterusnya yang terakhir sekali kita ada Rabiatul Adawiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Rabiatul Adawiyah binti Muhammad Safrizal dan saya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Yusof. Uh, cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang guru. Okey, ada dua orang cita-cita menjadi seorang guru. Insya-Allah amin. Baiklah, cita-cita mereka ni hebat-hebat, tapi insya-Allah kalau belajar bersungguh-sungguh akan tercapai cita-cita anda semua. Baik, amin. Sekarang ni cikgu, saya okay. nak bawa cikgu kita ke meja ni, kita patuhi SOP terlebih dahulu. Okey, boleh. Boleh cikgu. Okey, jom ikut saya. Baiklah dan sebelum tu afi nak pesan kepada anda semua Sila so, cikgu. Saya buat eh. Boleh cikgu. Oh, okay. kepada anda semua jangan lupa untuk patuhi SOP gunakan hand sanitizer kalau boleh bawalah cecair ni ke mana saja untuk menjaga kebersihan sebab kita tak tahu kita pegang kat mana-mana betul tak cikgu. Oh, ah yeah, ya betul. Yang eh. paling penting gunakan pelitup muka kalau nak keluar daripada rumah dan jaga jarak. Baiklah sekarang ni kita dah berkenalan dengan pelajar, kita pun dah berkenalan dengan cikgu sendiri. Tapi mesti ramai murid, murid di rumah dah tak sabar nak mulakan pembelajaran kita tapi kita nak berehat terlebih dahulu. Boleh cikgu? Boleh boleh boleh. Boleh. Baik, kalau macam tu kita berehat dan terus setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Okey, tadi kita dah dengar pandangan calon SPM. Tapi kali ni kita nak tanya pandangan calon SPM yang ada bersama dengan kita dalam studio pula. Ha, kita ada, Afi nak petik je lah nama eh, boleh eh. Afi nak tanya Haikal. Okey, Haikal dulu. Haikal, apa pandangan awak tentang topik matematik kita pada hari ini? Uh, bagi saya topik ketaksamaan linear ini adalah topik yang agak mudah kerana kita hanya perlu mengetahui teknik dan kehendak soalan. Apa, apabila kita sudah mengenal pasti segala konsep, lebih mudah untuk kita menjawab soalan dan lebih senang untuk kita mendapatkan skor markah yang tinggi. Ya, yeah, baik jawapan yang sangat padat daripada Haikal eh. Okey, itu kata Haikal. Apa pula kata siapa? Pilihan nak pilih Rohayu. Ah, ha, apa pendapat awak pula tentang topik kita hari ini? Uh, bagi pendapat saya, mm -hmm. uh, topik ni dia macam satu lubang markah sebab kalau kita tahu, kita ingat empat simbol tu kita dah boleh jawab dan lakar dengan baik Oh, ah, itu dia. Itu dah bukan pandangan lah. Itu consider macam tips dah daripada kawan kita ni. Baiklah, jadi sekarang ni mungkin ramai pelajar di luar sana dah tak sabar untuk mulakan pembelajaran kita. Mari kita bersama dengan Cikgu Faiza dengan subjek Matematik. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Afiq. Alright, so untuk hari ini kita akan belajar. Okey, bab enam, ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Maksudnya dia adalah sambungan yang hari tu kita dah belajar fik. Yeah. So hari ini kita nak belajar pula mentakrif kawasan rantau belorek. Oh. Alright. So apa yang kita akan capai hari ini? So kita sebenarnya ada dua yang kita akan capai iaitu mentakrif ketaksamaan linear yang memuaskan rantau belorek dan menulis ketaksamaan linear yang memuaskan imej rantau belorek melalui pantulan. Dan untuk makluman semua, anak-anak murid saya, yang bahagian kedua melibatkan pantulan itu adalah masuk sikit baru dalam KSSM matematik. Oh. Ha, okay. jadi adalah hari ini sebenarnya sangat bertuah sebab kita boleh kongsi atau kita boleh belajar macam mana nak menulis ketaksamaan linear bagi sesuatu imej apabila melalui satu proses pantulan. Alright. So, saya tak nak buang masa. Kita imbas dulu, Afiq. Sikit saja. Okey. Anak-anak saya yang bersama dengan saya di studio, saya ingat saya nak panggil, um, mungkin saya nak panggil um, Haikal ke dulu? Okey, Haikal. Apa yang kita nak imbas sikit, yang penting dalam topik ini? Um, antara benda penting dalam topik ini ialah simbol-simbol dia. Ada simbol lebih besar daripada, lebih kecil daripada dan juga simbol lebih besar daripada dan sama dengan lebih kecil daripada dan sama dengan Okey terima kasih Haikal ya betul sebenarnya macam tadi Rahayu cakap ini adalah satu topik yang senang untuk skor markah sekiranya kita menguasai keempat-empat simbol ketaksamaan Okey apa itu simbol ketaksamaan kita ulang saja sikit kita ada lebih besar daripada kita ada lebih kecil daripada kemudian kita ada lebih besar daripada atau sama dengan dan kita ada lebih kecil daripada atau sama dengan. Okey, uh, antara empat-empat empat simbol ni hanya dua bentuk garis lurus yang terlibat saja. Fik. Kita mm -hmm. ingat balik, kita dah belajar. Iaitu garis putus-putus dan juga garis lurus. Uh, ini sahaja yang anak-anak perlu faham untuk topik ini. Okey, seterusnya untuk program ini, kita lebih kepada bagaimana nak menjawab. Cara mm. nak menjawab dengan tepat. Bagaimana nak skor markah. Okey, kita terus kepada contoh soalan kertas satu. Ini adalah contoh soalan kertas satu. Saya panaskan sikit suasana so, kita. Pertanyaan, Afiq. Alright. <laughs> uh, so, kita nak mulakan anak-anak saya. Anak-anak uh, saya uh, yang berada di rumah dan juga di studio. Cuba menjawab. Ingat balik. Minggu lepas kita dah belajar tentang melorek ketaksamaan. Okey. Uh, sementara kita menunggu... Ada tak jawapan? Boleh tak tulis A, B, C atau D? Boleh tunjuk tak jawapan masing-masing? Sama juga anak-anak di rumah. I, kalau siapa yang dah siap boleh ah uh, angkat. Okey, jawapan. angkat jawapan hmm. anda. Alright, okey. C. C, C, C. C, dan majoritinya semua C lah. Okey, <laughs> kita tengok apa uh, macam mana jawab C. Okey, yang pertama, anak-anak saya, anak-anak murid saya. Pertama kita lihat garis lurus. Apabila garis lurus yang terhasil, maka jawapan dia atau simbol yang terlibat mesti ada sama dengan. Jadi yang tak ada sama dengan, kita hapuskan. Jadi B dan D tak boleh dah. So pilihan jawapan yang kita ada sama ada A atau C. So disebabkan lorekannya adalah di bahagian atas garis lurus ni, maka jawapannya adalah C. Tahniah pada yang dah menjawab dengan Betul. Yeah. Okey, kita terus kepada soalan kedua. Okey, cuba satu minit daripada sekarang. Apa jawapan? Ha, boleh dah dapat jawapan? Ha, kalau Afiq tengok, anak-anak mm. ni tengah menggunakan marker tau. Yeah. Okey, ha, sebenarnya dia orang praktis. Yes, dekat Afik pun ada marker. Ya. Yeah. pun ada marker? Ha, ah, yeah, ya, dia orang berpraktis. Okey, boleh angkat jawapan. Saya dah nampak dia dah Rabi siap. Oh, Rabiatul. Rabiatul, di D. D. Okey, ada B. Okey, kemudian D. Alright. Kemudian Haikal. Haikal D. Okey, kita tengok ya Afiq. Inilah kelebihan bila kita buat Google Meet. Mm -hmm. Bila anak-anak angkat jawapan, kita boleh membezakan jawapan. Hmm. Kita boleh tengok, eh kenapa ada jawab B, kenapa ada jawab D. Okey. Pertama sekali anak-anak, tengok garis yang terhasil adalah garis apa ni Afiq? Ya garis putus. Garis putus kan? Hmm. Ah so garis putus. Jadi kita tak nak yang ada sama, sama dengan ingat. sebab itu A dan C bukan jawapan. Maka jawapan yang kita ada sama ada B atau D. Dan kalau kita tengok dia melorek di bahagian bawah. bawah. Bila bahagian bawah automatik jawapannya adalah kurang atau kecil daripada. So itulah jawapan dia. So bukan B. Okey? Alright. Seterusnya kita nak pergi kepada soalan Ketiga. Okey, soalan ketiga. Anak-anak di rumah juga, jangan juga anak di bersama dengan saya cuba menjawab. Ini senang saja, soalan objektif. Dalam objektif atau kertas 1 Tuafik, mm -hmm. kita kena belajar tau cara nak jawab dengan cepat. Cara sebab, untuk menyingkirkan ya, jawapan. Ha, sebab mm. kita bukan nak jalan kerja. Yeah. Kita nak macam mana teknik nak jawab dengan cepat. Mm -hmm. Mana yang kita punya pilihan jawapan yang kita tak nak. Itu yang sebenar-benarnya. Baik. Alright. Uh, so anak-anak okay. cuba menjawab Dah ada jawapan? Boleh dia angkat jawapan, jawapan tak? Jawapan. Okay Rabiatul dah dapat Haikal C. dah dapat Okay Amisha dah dapat Alright Yes uh, yes, Siapa yes. tu? Rohayu <laughs> si awak terbalik Rohayu ah, Rohayu terbalik pula Balik <laughs> si, Okay si awak so sana. Jawapannya adalah C Pertama sekali Tips yang pertama Kita lihat garisan yang diberi Y kurang daripada 4 tolak X So garisan dia di mana? Garisannya adalah di sini disebabkan kurang maka lorekannya adalah di bawah V. Mm -hmm. Jadi A dengan B tak nak. So kita dah pangkah, kita dah jimat dah. Kemudian kita lihat yang kedua. Y lebih besar atau sama X 2. So garisannya adalah di sini Afiq. Mm -hmm. Sepanjang ini. Disebabkan lebih besar, maka lorekannya adalah di atas. atas. Sebab itu jawapan dia adalah C. E. Alright? Sebab so. itu jawapan dia adalah C. Okey, so ini adalah contoh kertas satu dan lagi satu soalan. Contoh kertas satu. So, anak-anak cuba menjawab dan saya akan kongsi bagaimana awak nak menjawab dengan masa yang lebih cepat. Ha, sebab dalam kertas satu, kita kena belajar nak jawab dengan cepat, Rafiq. Takut kita nanti nak habiskan masa untuk jawab soalan yang lain. Ya, yeah, sebab ah, jadi mungkin, yang mana yang mudah-mudah kita mudahkan je. Kebanyakannya <laughs> uh, pelajar akan uh, mengadu sebab kertas satu ni macam tak cukup masa yeah, Juga ah, sebab ah. tu dia perlukan teknik. Dia bukan yeah. perlu nak satu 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 tak. Kita yeah. nak perlukan teknik nak jawab. Okey, ada yang dah dapat jawapan? Okey, siapa dah dah dapat siapa jawapan? yang dah dapat jawapan anak-anak saya. Okey, tu dah dapat. Eh. Alright, ini dia guna mini whiteboard. Cuba tengok dia punya file. Ha, okey. A, A. Okey. Kemudian uh, masih lagi yang lain menjawab. Okay. So, sama juga anak uh, di rumah. Jannah. nak ada A. Okey, majoriti okay. A, cikgu. Okey, tak apa. Mari kita tengok. Semua A, kan? Mm -hmm. okay. Pertama, tip saya yang pertama. Bila dalam kertas satu, anak-anak saya, anak-anak murid saya satu Malaysia, cuba dengar. Kalau kita tengok, jawapan untuk persamaan ini, persamaan ini, persamaan ini, persamaan ini adalah sama. Mm -hmm. Jadi, abaikan. Kita cari yang mana yang tak sama. So bila kita tengok yang tak sama, kita lihat persamaan yang ini. Sebab simbolnya adalah berbeza-beza. So kita lihatlah garisan ini. Garisan ini. Disebabkan garisan ini dia melorot di bahagian atas. Atas. Jadi dia lebih besar. besar. Bila dia lebih besar, jawapan dia mungkin sama ada A ataupun C. Okey, sebab itu B dan D kita tak nak. Jadi, seterusnya kita nak membezakan antara A dan D di sini garisannya. Disebabkan garisnya adalah garis lurus anak saya, maka dia ada sama dengan. Sebab itu jawapannya adalah A. Yeah. Okey, tahniah kepada anak-anak di rumah dan juga anak di studio yang dapat menjawab beberapa contoh soalan kertas satu. Mm -hmm. Okey, boleh teruskan lagi ke Afiq? Boleh. Silakan kita boleh juga. teruskan. Alright. So, itu adalah salah satu tips atau contoh kertas satu. Kemudian, kita masuk tara kertas dua. Okey, okay. bagaimana nak menjawab kertas dua? Okey, sementara saya rasa anak-anak cuba menjawab. Menulis ketak samaan. Sementara tu saya... Bincang dengan Afiq dulu. Mm -hmm. Minggu lepas, kalau yeah. Afiq ingat, kita belajar lorek kan? Betul. Hari ini, dia dah bagi lorekkan tersebut. Mm -hmm. Tetapi dia nak kita tulis ketaksamaan. Oh. Jadi inilah yang pentingnya. Baik. Sebab itu, yang sebelum ini dengan yang sekarang ada hubung kait. Mm. Ha, so, kena perlu menguasai kedua-dua kedua topik ini. Sebab sayang, sebab sangat mudah. Mm -hmm. Kalau anak-anak menguasai empat simbol ketaksamaan, macam saya cakap... Dan memahami dua bentuk garis. Uh -huh. Sama ada garis putus-putus atau garis, garis lurus. lurus. Ha. Jadi, sangat mudah membantu hmm. untuk menjawab. Okey, okay. okay. ada-ada yang dapat jawapan? Ada yang dapat jawapan? Okey, itu Alright. dia. Alright, tahniah. Okey, saya dah nampak anak. ada anak-anak saya yang dah dapat jawapan. Okey, kita tengok. Okey, ada perbezaan sikit antara jawapan Haika dan Rohayu. Uh, okay, semua tunjuk, semua lain? tunjuk okay, jawapan. Okay. tu pun ada ada yang yang lain sikit. Okey, kita nak tengok beza. Di sini yang kita gunanya hmm. Uh, mini whiteboard supaya kita mengenal pasti apa yang berbeza jawapan hmm. murid. Alright. Pertama, anak-anak saya. Bila keluar soalan tiga ketak samaan. Mesti ada tiga jawapan. Alright. So kita tengok garis yang pertama. Bila ketak samaan, Afiq dan juga anak-anak di rumah Mesti menggunakan simbol Tak boleh sama dengan Sama ada simbol ini, simbol ini, simbol ini Ataupun dengan. simbol ini Disebabkan kita tengok garisan yang pertama ini Lorekannya adalah di atas Di atas, maka dia lebih Besar Ya, yeah, pandai Api pun dah pandai dah Maka <laughs> dia lebih besar Lebih besar So, jawapan dia adalah Lebih besar Dan dia garis lurus Sebab itu ada simbol sama dengan Dengan Alright, so kita tengok yang kedua. Ini. Disebabkan garisan ini Afiq, so kita nampak, anak-anak di rumah juga nampak. Dia adalah lorekkan di bawah garisan ini. Disebabkan di bawah, maka dia akan jadi lebih kecil. Ya, pandai. Lebih kecil. So dia akan lebih kecil, tetapi dia adalah garis lurus, maka dia ada sama dengan. dengan. Okey, dah dapat markah. Dah betul dah. Uh -huh. Okey, yang ketiga. Ketiga adalah di sini. Ini yang anak-anak takut confuse sikit, Afiq. Mm -hmm. Pertama, anak-anak kena faham bagaimana nak membina garis lurus ini. Apabila tengok kotak, apabila x satu, y juga satu. Maka persamaan dia adalah, okey, y sama dengan x. Okey, y sama dengan x. Okey, kemudian lorekannya di atas garisan. Maka lebih besar. besar so y lebih besar atau sama dengan x mm -hmm. sebab tadi saya tengok uh, jawapan okay, siapa nak tunjuk uh, jawapan cuba siapa tunjuk. yang tadi tolong angkat banyak rasa jawapan haikal. ada tak haika ataupun rahayu uh, okay, a dah padam tunjuk. dah Okay, <laughs> haika tengok kan haika y lebih besar daripada sama dengan x okay. tadi saya ada jumpa x tadi saya ada nampak anak murid saya ada yang tulis x oh ah, mungkin ah rahayu ha. ah, rahayu dah angkat tangan dah Okay betul okey rabiatul okey okay, uh, Rabi okay, rabiatul dah faham kan kenapa Salah kat situ, okey. Okay. Jadi anak-anak nak mudah adalah awak kekalkan sahaja apa yang disebut di depan dahulu. Mm -hmm. Jangan ubah. Jangan ubah. Jadi ini adalah uh, cara menjawab dengan betul. So sangat mudah. Okey, seterusnya saya dimaklumkan kita ada lagi masa sikit. Mm -hmm. So anak-anak cuba menjawab dulu. Baik. Kalau kita tak sempat tak apa kita akan bincang kemudian. Betul boleh, tak Fik? Boleh boleh. Yeah, ya betul. Alright, Kita bagi okay. peluang dulu. Jadi murid-murid di rumah boleh salin dulu hmm? yang tertera di skrin sekarang untuk cuba buat kemudian kalau sempat selepas ini kita akan cuba bincang sama kita ada akan jawapan Kita bincang selepas betul ini. Yeah. Di manakah kesilapan yang perlu kita perbetulkan? Okey. Jadi pelajar okay. di studio pun boleh cuba? Okay. Sementara anak-anak di studio cuba Baiklah, jadi sekarang ni kepada uh, pelajar di rumah boleh terus buat. Kemudian kita nak berehat terlebih dahulu. Kemudian kita, sebut, kita jumpa lagi selepas ini. Terus setiap bersama dengan kami. Semuanya dalam sukses SPM 2021. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Okey kita recap balik apa yang kita dah belajar tadi, apa yang paling penting. Murid-murid di rumah kena ingat empat simbol ni. Ha inilah dia. Lebih besar, lebih kecil lebih besar atau sama dengan lebih kecil atau sama dengan ah ha, ini antara simbol-simbol yang murid-murid kena ingat dan dapat memudahkan kerja nanti untuk kita menjawab ah ha, kemudian ada ketaksamaan soalan yang kita cuba tadi mari kita sambung semula bersama dengan cikgu Faiza silakan cikgu okey terima kasih Hafiz okey sekarang kita sambung lagi uh, contoh kertas 2 bahagian A Soalan tanya, nyatakan tiga ketaksamaan linear. So, saya dah cakap tadi, bila sebut ketaksamaan, kena guna simbol yang Afiq tunjuk tadi. Hmm. Dekat mini whiteboard yang Afiq tulis. Ha, yeah. Afiq pun dah ada mini whiteboard dah sekarang. Dah, Afiq dah ada ha? mini whiteboard Afiq sendiri. Okey. So, saya rasa semua anak-anak dah jawab di rumah dan juga di studio bersama saya. Alright. So, anak-anak di studio, boleh angkat jawapan tak? Okey, boleh saya angkat jawapan. Saya nak tengok ada tak perbezaan di situ. Uh, Wah lebih besar. Okey, saya nak jawapan Haikal jangan padam lagi. Uh, kemudian Wah kurang, Wah lebih besar daripada. Okey, Aisyah, Aisyah Maisara pun jangan padam lagi. Okey, kita nak tengok perbezaan di, di rumah dan juga di studio. Kita belajar. Boleh. Pertama, apabila nyatakan tiga ketaksamaan senang. Kita lihat apa yang ada dulu pada soalan. So, soalan persamaan pertama kita dah ada di sini. Maka, Ah, di sini adalah garisan putus-putus. Jadi dia tak ada sama dengan. Itu yang pertama. Kemudian dia berlaku lorekannya adalah di atas garisan. Disebabkan itu dia adalah lebih besar. besar. Jadi tak adalah sama dengan Afiq. Yeah. Sebab garisnya adalah garis putus-putus. Itu saja yang kena faham. Okey, kemudian kita ada persamaan kedua yang diberi. Kita lihat apa yang diberi dulu. So, kita ada ini. Garisan ini adalah garis lurus. Bila garis lurus, lorekannya adalah di atas garisan juga. Jadi, lebih besar. So, Y lebih besar atau sama dengan negatif 3X tambah 6. Tip saya, anak-anak saya, anak-anak murid saya, jangan ubah kedudukan. Kalau soalan tu bagi Y, kita tulis Y dulu. Kalau soalan A, kita lihat bentuk-bentuk soalan yang diberi. Atau persamaan yang diberi. Okey, satu lagi yang kita tak ada. Ia itu di sini. Okey, di sini. So, kalau kita lihat garisan ini, kita tak ada. Dan, petip saya, apabila garisan ini menyentuh paksi Y, maka jawapan mesti Y. Itu saja. Kalau dia menyentuh paksi X, jawapan X. Hmm. Okey. Kalau dia menyatu paksi Y, jawapan Y. So disebabkan Y, so kita kira ada kotak dekat sini grid. 4, 6. So sini mesti 5. Okey. So Y kurang atau sama dengan 5. So sebab itu kenapa kurang? Sebab lorekannya di bawah. Okey. Tadi ada yang yang Haikal. Haikal tunjuk saat Haikal punya. Mini whiteboard Haikal. Okey. Nampak tak? Haikal tulis X tambah 1 kurang daripada Y saya tulis Y lebih besar daripada X tambah 1. Mm -hmm. Sebenarnya, sama. Cuba kita tengok kedudukan dia. Sama? Sama. Sama, anak-anak. Okey? Janji, kena faham. Maksudnya, dia buka, dia buka, dia buka kepada Y. So, Haikal punya jawapan juga, buka pada Y. Walaupun Y itu duduk di sebelah kanan, mm -hmm. alright, itu yang saya kata seronoknya bila mini whiteboard ni saya boleh beza. Ah, Afiq pun dapat jawapan <laughs> saya buat <laughs> okay. last minute saya tahniah. pelajar last minute, maksudnya pengajaran kita hari ni berjaya lah <laughs> pelajar last minute, saya lah tu okay. seterusnya, kita pergi soalan seterusnya Baik, jago, okay. boleh padam guna tisu atau apa-apa saja yang boleh guna untuk padam mini whiteboard Okey, so semua betul tahniah, Afiq pun betul Okey, kita terus kepada soalan ketiga Okey, cuba menjawab. Sebelum tu Afiq, sementara mm -hmm. kita tunggu anak-anak di rumah dan juga di studio jawab, saya nak kenal. Kalau minggu lepas saya ada cakap pasal mini white boy. Yeah. Okey, so hari ini saya nak tunjuk benda lah. Macam aa, mana kita contoh. nak buat? Ya, yeah, sebenarnya sangat jimat. Mm -hmm. Kita hanya menggunakan kertas. Mm -hmm. Kebetulan ini kertas warna kuning. Okay. Kalau nak guna warna putih? Putih pun tiada masalah. Okey. Okay. Kemudian kita cuma dapatkan file plastik sahaja. Uh -huh. Dan kita masukkan kertas ke dalam file. Okey. Tada, dah jadi mini whiteboard. Oh. Dan kita boleh tulis macam Afiq tulis tadi. Pastu kalau kita tak nak tulis, kita boleh padam semula. Ya, yeah, macam Afiq buat. Hmm. So sangat mudah, sangat murah dan sangat jimat. Ya, yeah, betul. <laughs> Setiap kali anda nak buat kelas je, PDPR bersama dengan guru anda di Google Meet ataupun di mana-mana saja platform mudah untuk anda buat ulang kaji untuk tunjuk jawapan yeah. kepada cikgu. Ya, yeah. okay. ha. okey. Anak-anak di rumah dan juga di studio, dah dapat jawapan? Kalau siapa yang dah dapat jawapan, boleh letak dah jawapan awak. Tunjukkan pada saya dan juga pada kawan-kawan. Okey, Rohayu dah dapat. Okey, orang lain. Nas Atika. Okey, kemudian okey Rabiatul 11, dah, 11, dapat, 11. Haika dah dapat, Haikal dah dapat. Okey, nampaknya Aisyah masih menjawab. Nas Atika saya tak nampak jawapan. Okey, Nas Atika. Okey, okay. mungkin kamera dah kabur Alright. sikit. Jawab Ni kena. kita nak masuk dalam sikit. Ha. Okay. Ni kita nak menggali sikit-sikit sikit. sikit, sikit. Okey. <laughs> Alright. Okey, jangan padam. Okey, jangan padam lagi. Kita tengok eh. Okey, kita nak tulis tiga kertas sama. Nampak tak? Dia tak ada bagi langsung nombor. Mm -hmm. Tapi dia bagi koordinat. So kita ada empat, empat. Maksudnya empat pada sini dan empat pada sini. Itu yang penting. Jangan kata cikgu tak ada maklumat. Ada maklumatnya di sini koordinat. Okey, kemudian tiga ketaksamaan. Pertama, kita lihat garis yang pertama. So garis ini adalah garis lurus. So jawapannya adalah y kurang atau sama dengan empat. Okey. Sebab apa? Macam tadi saya bagi tip. Dia menyentuh paksi Y. Maka jawapan mesti Y. Kalau lah garis itu wujud di sini Taufik, uh -huh. dia menyentuh paksi X. X. So jawapan mesti X. X. Itu yang anak-anak kena faham. Okey. Anak-anak di rumah, anak-anak murid saya dan juga di studio. Kemudian kita lihat nombor dua. Okey. Nombor dua tak ada persamaan. Bila tak ada persamaan, kita ada koordinat. Kalau tadi Afiq ada tulis Y sama dengan MX tambah C kan? Mm -hmm. Okey, sebenarnya kita nak guna persamaan itu dalam uh, persoalan ini. Alright, so kita guna persamaan garis lurus. Okey, persamaan kita Y sama dengan MX tambah C. Di mana kita nak mencari M itu adalah kecerunan. C itu adalah pintasan Y. Sebenarnya, anak-anak ini dah belajar. Masa mendengar rendah. Okey. Bila kecerunan, kita ada dua formula. Okey, saya nak tulis dekat Y, boleh tak? Boleh. Silakan okay. cikgu. Ah, Sebab dah ulang-ulang kaji, kan? Okey. Apabila kita sebut M, M, kita ada dua formula. Kita ada dua formula. Formula hmm. pertama, kita akan menggunakan sama ada negatif pintasan Y bahagi dengan pintasan X ataupun kita akan guna Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Okey, saya nak bagi tahu. Bagaimana nak beza nak guna dua formula ini, hmm. Taufik? Okey, kalau diberi koordinat macam soalan ini, koordinat. Automatik kita guna formula ini. Apabila diberi koordinat. Okey. Sekiranya tak beri koordinat, dia adalah satu garis lurus x dan y dan garis itu mesti menyentuh paksi y dan paksi x. Di sinilah pintasan x di sinilah pintasan y. So anak-anak hari ini automatik dah ulang kaji sikit pak hmm. garis lurus. Ya. Yeah. Ha yeah, okey. Kemudian kita sambunglah. So garis ini Menyentuh di sini. So, di sini koordinat dia adalah sifar, sifar, ha, sifar, sifar. Sebab itu, kalau lihat, 4 tolak sifar. Y2 tolak Y1. Bahagi X2 tolak X1. Anak-anak saya. Sebab itu dapat 1. Sama. Okey. Pintasan C mana, cikgu? Pintasan C adalah garis lurus yang menyentuh paksi Y. So, dia menyentuh dekat sifar. So pintasan CU adalah Sifar So kita tulis balik persamaan Y sama dengan X Tak payahlah tulis lagi C Sebab C dah sifar Okay so persamaan kita di sini adalah Y sama dengan X So disebabkan ni ya eh, Y sama dengan X Okay disebabkan lorekannya adalah di atas Maka jawapannya adalah lebih, lebih besar, besar. Dan tak ada garis lurus. Sebab putus. Putul. Putus. Ha, Okey. Ini dah dapat. Ini pun dah dapat. So, kita ada lagi satu di sini. Okey. Di sini, tip dia senang saja anak saya. Kalau di sini, semua nilai X adalah sifar. Sebab semua ni paksi Y. So, dia lorek di sebelah kanan. Bila lorek sebelah kanan, maka jawapan yang terhasil adalah... X lebih besar atau sama dengan sifar. Okay. Itu sahaja. So, dia nak tiga kan? Kita ada satu, dua, dua tiga. tiga. So, itulah jawapan kita. Tapi, bonus dia, kita kena memahami, Afiq, persamaan garis lurus. Hmm. Kalau dia tak bagi, bagaimana kita nak mencari persamaan itu? So, inilah yang penting. Hmm. Kalau ini tak boleh, macam mana nak jawab ah ha, okay. Jadi, dia saling berkait. Okey, okay. seterusnya, boleh Hafiq ya? Eh? Boleh. Okey, kita teruskan kepada soalan keempat. Okey, so saya bagi masa anak-anak saya untuk menjawab. Okey, saya nak tanya Hafiq lah. Ya. Yeah. <laughs> Agak-agak kan? Mm -hmm. Soalan keempat ni, ada berapa garis yang kita kena cari? Satu, dua, tiga. Yes, very good. Sebenarnya, anak-anak di rumah dan juga anak-anak di studio... Kena mencari semua garis yang membentuk satu bentuk. Mm -hmm. Katalah bentuk itu, contoh, membentuk lima. Okay. Satu, dua, tiga, okay. empat, lima. Maka kita ada lima persamaan. Disebabkan ini bentuk segitiga, maka kita ada tiga persamaan. Mm -hmm. Okey, dah ada ke anak-anak yang menjawab dan juga anak di rumah cuba menjawab? Masih lagi cuba menjawab. Ataupun ada yang dah siap boleh tunjuk jawapan. Ataupun siapa nak tolong menjawab? <laughs> okey, dah siap. Haikal dah dapat. Okay, Alright. Okey, kecil sama dengan. Okey, okey. Okey. Nas Atika, Jannah tengah cuba menjawab lagi. Okey, jadi saya harap murid-murid di rumah juga boleh cuba jawab dan kita cuba membandingkan jawapan. Kalau ada kesilapan, kita cuba perbaiki. Okey, Rahayu, saya nak tanya awak bagaimana awak mendapat yang pertama punya jawapan? Y kurang atau sama dengan 2X tolak 2 kan jawapan awak? Mm -hmm. Okey, boleh explain tak pada kawan macam mana dapat? Okey, umumnya uh, kita gunakan... Um... Formula pintasan tadi iaitu Bagus. negatif pintasan Y. Hmm. Bahagi dengan pintasan X. Okey. Lepas tu kita masukkan koordinat dia. Okay. Um, kalau tengok dekat uh, graf tu. Di situ. Uh, garis tu uh, menyentuh pada paksi Y. Pada koordinat negatif 2. Bagus. Dia juga. Uh, dia menyentuh dekat uh, X pula. Menyen, uh, garisan tu menyentuh pada koordinat 1. Okay. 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 Ini kita masuk. Okay. kita nakkan okay. masuk dalam eh mm. uh, uh, formula tadi tu kita dapat 2 and then pintasan negatif y tadi eh pintasan y kita dah dapat iaitu kena negatif 2 okay, jawapan dia y uh, kurang atau sama dengan 2x tolak 2. Okey, terima kasih. Okey, sama. So kita lihat persamaan pertama, saya ajar sikit saja, saya tahu anak-anak dah faham. Okey, kalau garisan pertama, anak saya senang saja. Dia tak ada persamaan cikgu. Jadi kita mesti guna ini. Kita perlu cari kecerunan. Mm -hmm. Okey. Nak mencari kecerunan. Kita tak ada koordinat diberi. Tak ada koordinat. Saya yeah. dah cakap. Kalau tak ada koordinat. Mesti guna pintasan. pintasan. So. Garisan ini. Dia menyentuh paksi Y negatif 2. Sebab itu negatif darab negatif 2. Bahagi dengan pintasan XU adalah di sini. Satu. So dapat M itu 2. Senang saja. Mm -hmm. Kemudian C apa? C adalah pintasan Y. So, C kita negatif 2. 2. Jadi, kita terus tulis jawapan. Y sama dengan dot X tolak 2. Disebabkan garisan ini ke bawah, dia lorik di bawah. Maka, kurang atau sama dengan dot X tolak 2. Senang. Hmm. Okey. Seterusnya, kita pergi kepada yang kedua. Sama, kita ada apa, Afiq ni? Ini apa? Pintasan, Pintasan y. y. Ini apa? Pintasan, Pintasan X. X. Okey, so kita pun menggunakan formula pintasan untuk mencari kecerunan. Cuma, bila guna formula pintasan, kita ada ini, negatif. negatif. Jangan lupa. Okey, jangan lupa. So, bila kita bahagi, kita dapat negatif 1. Seterusnya, kita ada C4. Senang saja. So, persamaan kita adalah... Negatif X tambah 4. Yes. Okey, so itu saja kita sambung seterusnya. Lepas Baik, ini. cikgu. Jadi, mungkin pelajar-pelajar di rumah nanti kita akan recap semula. Mungkin ada yang sedang masih lagi mencuba atau perbetulkan jawapan anda. Afiq bagi peluang kepada anda. Sekarang kita akan berehat terlebih dahulu. Jadi, terus setiap bersama dengan kami. Semuanya dalam Sukses SPM 2021 balik lagi kita dalam sukses SPM 2021 dengan sesi ulang kaji kita kali ini, subjek matematik Afi nak recap balik, kalau anda mungkin cuba menjawab soalan tiga ketaksamaan ni, tapi macam keliru sebab tak ada maklumat, kita recap balik cikgu ada bagi formula kan Y sama dengan MX plus C, kemudian M tu terbagi kepada dua, jadi anda kena tahu pintasan tu sama ada nak gunakan ini ataupun ini ha, jadi anda kena tahu bagaimana nak gunakan kedua-dua cara formula ini alright Right. Afiq tunjuk lebih dekat lagi Pandai Afiq <laughs> Ini apa yang saya ingat lah, Cikgu Beberapa tahun yang tinggal KSPM. SPM ha, Jadi inilah dia Baiklah Tanpa masa Kita nak teruskan lagi Sebab dengan cerita Cikgu nak bagi soalan kebat ha, Mari kita bersama dengan Cikgu Faiza Silakan Cikgu Okey Sebelum kita pergi soalan kebat mm -hmm. Tadi kalau ada yang dah Murid dah menjawab Ini adalah jawapan yang sebenar Yeah. Okey Dan akhir sekali Y lebih besar Atau sama dengan sifar Di sini Di sini garisannya mm. Kenapa? Sebab di sini Nilai Y-nya adalah sifar Okey. Seterusnya, ah kita nak fikir buat. Yang ni kena betul-betul faham. Alright. Okay. Tulis ketaksamaan linear yang memuaskan imej rantau belorek melalui pantulan. Ada perkataan baru di sini Afiq. Okay. Itu ada pantulan. Pantulan pada paksi Y. Okey, sebelum saya lupa, pantulan ini sebenarnya adalah ibarat seperti kita lipat lipatan afi ha jadi kita lipat kita nak dapat pantulan tu kita reflectkan dia macam yeah. kita tengok cermin kita nampak muka kita yeah. ha, itu adalah konsep pantulan hmm. okey so seterusnya kalau kita lihat di sini saya terang dulu eh okey sebab ni baru dalam KSSM bila dia sebut pantulan pada paksi x maka daripada objek ini dia pantul dia lipat pada sepanjang garis paksi x di sini hmm. so dilipatkan sana so objek atau imej yang terhasil adalah di sini berwarna orange So, kita nampaklah dia lipat. Yeah. Okey. Jadi, kita nak tulis apa? Kita nak tulis ketaksamaan linear. Di sini penting. Dia tak tulis satu, dia tak tulis dua, dia tak tulis tiga, Taufik. Mm -hmm. Sebab itu saya kata, tengok garis apa yang wujud. Kalau sini lima bentuk, masa lima persamaan. Lima ketaksamaan. Mm -hmm. Kalau di sini, kita nampak ada satu, dua, dua tiga, tiga empat. empat. So, mesti ada empat ketaksamaan. Dia nak trap awak macam tu sebenarnya. Hmm. Okey, kita tengok yang pertama. Okey, garisan yang pertama di sini. Tadi saya dah uh, terang. Di mana Y-nya adalah sifar. Okey, so jawapan dia adalah Y lebih besar atau sama dengan sifar. Sebab lorekannya adalah di atas. Kita mesti, jawapan kita mesti berpandukan imej yang terpantul. Hmm. Bukan yang warna biru ni dah. Kita nak tengok yang orange ni. Okey, kemudian kita lihat kedua. Kedua, kita tengok yang mudah dulu. Kedua, dia adalah garis lurus di sini. So di sini apa yang sifar? X sifar. Okey. So dia lorek di sebelah kanan, kanan. kita. Kalau kanan besar, lebih ke besar ke kecil? Lebih besar. Oh pandai lebih besar. Okey, so x lebih besar, lebih besar atau sama, sama dengan, dengan sifar sebab garis lurus. Okey, seterusnya kita tengok garisan ketiga. Afiq tengok di sini atau anak-anak di rumah juga lihat di sini. Garisan ini adalah menyentuh sini. So, kita ada pintasan. Sebab dia menyentuh paksi X dan Y. Paksi X dan Y. So, pintasan Y kita adalah satu. Pintasan X kita satu. Jadi, kita nak guna persamaan garis lurus. Y sama dengan MX tambah C. Kena ingat, tak ada formula lain. Hanya itu sahaja persamaan diafik. Uh -huh. Okey. M kita akan guna nilai pintasan. Di mana lagi sekali saya ingatkan. Mesti ada tanda negatif dekat depan. So negatif pintasan Y. Pintasan Y satu. So negatif satu. Uh -huh. Bahagi dengan pintasan X. Pintasan X satu. Negatif satu. Bahagi satu. Negatif satu. Okey. So ini nilai M kita. C kita? C kita adalah pintasan Y. So, C kita adalah 1. So, C kita 1. Jadi, kita tulis semula dalam bentuk persamaan garis lurus ini. Mm -hmm. Okey, saya punya tip adalah anak-anak saya. Kalau kata negatif 1, 1 atau negatif 1, jangan tulis nombor. Jangan tulis pemalar. Okey, so jawapannya adalah Y sama dengan negatif X, X tambah 1. Barulah kita boleh buat ketaksamaan. Okey, so ketaksamaan kita adalah lorekannya di atas, so lebih besar atau samalah. Saya rasa semua orang dah faham dah dekat sini. Mm -hmm. Dan seterusnya keempat. Sama juga konsep yang sama seperti jalan langkah kerja yang ketiga. Mesti mencari persamaan garis lurus. Tapi kena ingat. Kalau sini garis putus-putus kat bawah ni, mm -hmm. maka imej pun garis putus-putus. Oh, dia okay. akan ikut bentuk objek tersebut Jangan silap ha, Jangan silap Saya ulang banyak kali Jangan silap Sayang markah mm -hmm. Okey Kemudian macam biasa Saya terus cepat sikit lah kot Boleh kan? cikgu. Pintasan kita pun dah dapat dua Kemudian kita dapat persamaan ha, Di sini hati-hati Disebabkan garis putus-putus Lorekannya pula adalah di bahagian bawah Maka dia adalah Lebih kurang kecil. Tak ada sama dengan So, terus dapat empat-empat empat ketaksamaan. Okey, empat-empat ketaksamaan. Susah ke? <laughs> dia akan menjadi susah sekiranya pelajar tu mungkin tak familiar ataupun tak biasa yeah. untuk menggunakan formula uh, dia, uh, kan? Dan dia tak faham, uh, mungkin murid kurang nampak dari segi pantulan. Ah, hmm. uh, so kena memahami konsep pantulan. Jadi cikgu kesilapan pantulan ni Afiq. Uh. Sebenarnya dia dalam konsep atau dalam bab penjelmaan. Hmm. Uh, jadi saya kata sebab itu matematik ni dia boleh gabung banyak-banyak topik. Hmm. Uh, kalau tadi ni garis lurus kan? Ha, ini persamaan pula uh, Penjelmaan pula mm -hmm. Okey kita terus kepada kebat kedua Okey kebat kedua Saya nak anak-anak di rumah Dan juga anak di studio Cuba menjawab Ini pantulan pada mana? Jadi cikgu kalau ada pantulan uh, Mereka perlu Kalau untuk jalan selamat Mereka perlu lukis mula Ya yeah. kalau tanya saya Itulah hmm. kaedah paling mudah hmm. Lukis Lukis dan kita nampak Di mana objek itu terpantul Ya yeah. Okey So saya tengok anak saya Ada yang melukis tak? Di ada atas yang... mini whiteboard Kalau siapa yang melukis boleh tunjuk tak? Ada Contoh yang... gambar raja yang dah melukis Ada yang cuba melukis Okey nampaknya diorang tengah menjawab Okey ada yang, yang dah siap? Okey Haikal dah siap Haikal Okey oh, saya oh, bagi belum. tips dulu Kalau okay. dia pantulan dia di mana Afiq? Mm -mm. Kita tengok eh Kita tengok pantulan Di rumah pun tengok Betul tak? Image yang terhasil So, pantulannya mesti di sini. Mm -hmm. Dan kita ada empat garis juga. Satu, dua, tiga, empat. So, kita tengok jawapan kawan-kawan kita sekarang. Okey, ada yang dah jawab? Rabiatul? Rahayu? Ada yang uh, dah siap. Siapa lagi? Rahayu Nas dah Adika? siap. Ah, ha, itu. Janah ke? Amin. Empat. Aisyah. Okey, dah dapat. Alright. Bagus. Okey, dah dapat. Tahniah. Okey, saya tak nak buang masa. Sementara kawan-kawan dapat, kita cuba bincang lagi sekali bersama saya. Baik. Okey, kita ada ketak sama alinia. Yang pertama, saya cakap cari garis lurus. Mm -hmm. So, di sini adalah Y sifar. Y lebih besar sifar lah. Mm -hmm. Okey, garis lurus yang kedua adalah di sini. Garis putus-putus. Ingat tadi saya sebut, dia menyentuh paksi X. X. Jadi, jawapan mesti X. Disebabkan lorekannya sebelah kiri. Kurang. Alright, kemudian ketiga. Masih ini. Tak ada. Tapi kita ada koordinat di sini. Negatif 2, 2. Okey. Jadi kita guna persamaan garis lurus. Y MX C. Okey. Boleh faham? Kita guna persamaan garis lurus. Di mana kita mencari nilai M. Kemudian C dia sifar. Sebab itu tak ada C. Dan lorekannya adalah di atas. Dan jawapannya lebih besar atau sama Okey, dan yang terakhir Di sini Afiq. So, di sini adalah garis apa? Putus-putus ke kan lurus ni? Anak-anak saya Ada siapa, yang siapa nak jawab? Siapa nak cuba jawab? Garis putus-putus ke garis lurus ni? Di sini Selepas selepas dipantulkan semula Selepas dipantulkan ha. Ada yang nak jawab? Aisyah Bagus, putus -putus. garis putus-putus okay. Dia mesti mengikut objek ini So objek ini putus kan? Mm -hmm. Jadi dia mesti putus-putus. Ah so lorekannya adalah di bawah dan dia menyentuh paksi y. So jawapan dia adalah anak-anak saya, anak murid saya y kurang daripada 2. Itu sahaja. Konsepnya adalah memahami maksud pantulan. Okey, so itu saja topik kita hari ini Afiq dan cikgu. sememangnya matematik itu mudah. Okey. So saya teruskan kepada Afiq. Terima kasih cikgu di atas penyampaian ilmu daripada mula sampailah selesai. Afiq harap apa saja yang diajar daripada cikgu Faiza dapat memberi manfaat kepada murid-murid di luar sana ataupun murid-murid di studio sendiri untuk memperoleh keputusan yang cemerlang pada SPM nanti. Okey, ingat apa yang penting, ingat formula. Kalau rasa macam tak tahu nak masuk ke nak selitkan maklumat ni, nak gunakan maklumat ni macam mana. Okey, baiklah. Jadi itu saja untuk episod kali ini. Semoga anda semua dapat memperoleh keputusan yang cemerlang. Dari saya Afiq Syazwan Maaf kalau ada terkasar ataupun terkurang dari saya. Dan kalau nak ulang gaji lagi, terus setia bersama dengan kami. Semuanya dalam Sukses SPM 2021. Bye. Assalamualaikum.